Hi, Assalamualaikum semua orang. Kamarina Hasim here. I hope you are in a good mood today because it's a good day to have a good day. So, kembali lagi kita di segmen creepy. Kali ni dalam video yang lepas, Kama ada cakap dengan korang yang Kama nak story mori pasal kisah seram rumah sewa Kama kan. So, here it is. Korang dah bersedia ke belum? Dah grab popcorn ke belum? Sebab Kama mengambil masa yang agak lama untuk berfikir nak share dengan korang ke tak. Tapi sebab Kama dah pernah cakap kan Kama nak share, so why not. Tapi cerita dia tak adalah panjang sangat, pendek je cerita dia, tapi seram jugalah. Tak tahulah kalau korang dengar seram ke tak kan. Okay, tanpa membuang masa, jom kita baca doa dulu. Mohon perlindungan dari Allah dari gangguan-gangguan syaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada bisikan-bisikan syaitan, dan aku berlindung juga kepadamu wahai Tuhanku daripada kedatangan mereka kepadaku. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. So, cerita Kama ni Kama rasa dah boleh cerita kot. Sebab sekarang Kama kat rumah KL. And rumah yang seram tu dekat Kelantan. Okay, Kama rasa tak apa kot nak cerita kan. And Kama pun tak bagi tahu alamat rumah tu kan. Risau. Sebab ya. Okay, so Kama cerita dulu masa first masuk ke rumah sewa tu Masa tu awal bulan Oktober. Kama dah nak masuk study dekat UiTM lah. Tapi rumah sewa tak jumpa-jumpa lagi. Sampailah sehari sebelum nak gerak pergi Kelantan tu, baru jumpa satu rumah sewa yang diiklankan dalam satu website ni lah. Tu pun dia baru letak tau. So, kawan fikir macam, rezeki lah. Last minute kan, owner tu pun baru upload. Lepas tu swipe tengok gambar yang diiklankan tu. Allah, gambar yang diambil pun gegar tau. Macam tak nak je sewakan rumah tu kan. Tapi fikir owner dia tu mungkin orang tua kot. Macam tak reti sangat pakai phone ke apa nak ambil gambar kan. So kamu pun bacalah description dia. Dia tulis ada 3 bilik dan 2 bilik air. Harga sebulan RM450. Bagi Kama murah lah kalau nak comparekan dengan rumah dekat KL ni. Dengan dapat 3 bilik apa semua kan. So disebabkan Kama takut nanti ada orang lain yang ambil dulu. So Kama pun cepat-cepat contact owner ni untuk macam nak booking macam tu lah. So esoknya Kama dah sampai ke Kelantan. Kama ajak 2 orang kawan Kama yang memang tinggal dekat Kelantan tu untuk teman lah pergi tengok rumah tu. Masa tu Kama tak confirm lagi lah dengan orang tu Kama nak duduk situ. Tapi sebenarnya memang tak ada choice pun. Cuma kita cakap je dekat owner tu yang saya nak tengok dulu rumah. Takut kena scam kan. So, ya owner tu pun bagilah location. Kawan Kama drive. Sampailah kita orang nampak satu simpang ni. Dia kecil je simpang tu tau. Jalan dia sangat-sangat sempit. And Kama rasa kalau bawa Hilux masuk tu tak muat tau. And then kawan Kama tanya, Kama, betul ke sini? Ni hutan ni. Bahayalah kalau ada ular ke apa. So, Kama memang terdesak masa tu. Kalau tak, aku nak tinggal mana kan? So, tak apa. Masuk je dulu Kama cakap. Kita masuk dalam tu, lega. Sebab nampak ada kawasan perumahan. Dia rumah teres tau. So, ada jiran-jiran lah. Banyak jiran-jiran dekat situ. Lepas tu, masa lalu tu ada ternampak budak-budak, keluarga. Lagilah rasa tenang, rasa selamat kan. So, kita orang pusing-pusing sampailah nampak nombor rumah sewa tu. Bila dah sampai depan-depan rumah sewa tu, semua kawan-kawan Kama dah termasuklah Kama. 3 orang macam terdiam tengok rumah tu kan. Kama, betul ke ni? Ni ke rumah tu Kama? Kawan macam, ya kot, sekejap nak call pakcik tu. So, pakcik tu pun on the way. Korang tahu tak, diorang terkejut sebab apa? Sebelah kiri rumah tu adalah rumah yang kosong, yang obviously kosong. Memang pandang tu korang dah tahu tak ada orang duduk rumah ni. Sebab gaya rumah tu macam dah bertahun-tahun ditinggalkan. Kama nak pandang lama-lama rumah tu pun tak berani tau. So, jiran sebelah kanan tu pula, Alhamdulillah nasib baik ada orang. Nampak macam berkeluarga sebab Kama nampak ada diorang sidai baju anak-anak dekat luar tu tau. Tapi, dari situ Kama macam agak pelik sebab jiran sebelah kanan tu, dia simenkan partition antara rumah sewa kita orang dengan rumah dia. Like, simen tau. Memang tak dapat nampak orang sebelah tu, tapi adalah macam satu ruang panjang macam tu. Tapi dia ruang tu tinggi. Kita macam dapat tengok sikit lah ada orang sebelah kan. Sepatutnya partition antara rumah-rumah ni dia ada macam pagar yang lubang-lubang tu tau.
Tapi diorang renovate ke, diorang simenkan terus. So sampai je pakcik owner tu, kita orang terus masuk. Dia buka lah kunci apa semua. And then pakcik tu kata, orang sewa sebelum ni baru je keluar. Bulan lepas dia baru keluar. Tiba-tiba kawan-kawan ni terlepas cakap. Dia ni mulut dia memang straight tau. Dia laser sikit. So dia pergi cakap, oh bulan lepas, ingatkan tahun lepas. Tu situasi macam awkward. Sebab so Kamal terus potong lah kan, rumah ni ada bocor ke apa ke. Kamal tanyalah pasal elektrik apa semua, sambil-sambil kawan-kawan tu pergi tengok-tengokkan round-round keadaan rumah tu. Mata Kamal macam dah menilau tau rumah tu. Okay, banyak kerja ni, banyak kerja nak kena bersihkan apa semua ni. Sebab memang nampak macam dah setahun, tak nampak macam bulan lepas. Kamal rasa macam there's no way baru bulan lepas orang tu keluar daripada rumah tu. Sebab nampak sangat-sangat usang, tahu tak? Usang. Sumpah Kamal cakap bersawang gila-gila. Habuk tu tak payah cakap lah, memang banyak gila lah. Lepas tu Kamal teruslah confirmkan je dengan owner tu kan, saya memang nak duduk rumah ni and bayar deposit apa semua. Cuma waktu tu Kamal fikir tak apalah, kita just kena bersihkan betul-betul lah rumah ni, bersihkan gerila punya. Maksudnya sawang-sawang apa semua tu. Time tu, Kamal memang lupa habis pasal baca doa ke, bersihkan rumah daripada jin ke apa, memang lupa. Padahal aku buat konten hari-hari pasal benda ni kan, macam baca banyak dah pengalaman-pengalaman orang kat rumah sewa apa semua. Tapi bila kena kat sendiri, tetap lupa. By the way, Kamal bukan duduk seorang tau. Ada seorang ahli keluarga Kamal yang ikut Kamal sebab kita orang kerja sama-sama. So Kamal pun tumpang lah dulu rumah kawan Kamal. And then hujung minggu tu family Kamal turun Kelantan and diorang semua tolong kemas sekali lah rumah sewa tu. Kamal cakap kemas ni memang kemas gerila. Korang bayangkan rumah sewa baru, kita orang memang ambil paip basahkan satu rumah tu tau. Sebab rasa macam terlalu kotor, terlalu berhabuk dan bersawang. So dengan tai cicak banyak gila apa semua. So memang basahkan satu rumah. Banjir lah rumah tu, kita orang basahkan semua kan. And akhirnya bolehlah duduk dah dalam tu. Tapi kita orang, Kamal kakak Kamal bertahan duduk kat situ tak sampai sebulan pun korang. 2 minggu je kita orang bertahan. Cukuplah 2 minggu. Benda tu memang tak nak kita orang duduk situ sebenarnya. So alkisahnya lepas beberapa hari kita orang duduk kat situ. Pagi-pagi kan Kamal pergi kelas kan, ada kelas kat UiTM. So Kamal pergilah UiTM. So tinggallah kakak Kamal seorang-seorang dalam rumah tu dengan kucing Kamal Otoke. Kadang-kadang tu Kamal kelas sampai petang. Sebab ada kelas dia sampai petang. So ada satu hari tu, masa tu hari Selasa. Hari Selasa Kamal selalunya ambil kelas pukul 1 tengah hari. So masa Kamal tengah kelas pukul 12 tengah hari tu, tiba-tiba kakak Kamal WhatsApp, dia dah ada dekat depan UiTM. Kata Kamal pelik lah, cepat gila kau datang. Tiba-tiba kakak Kamal reply, nanti aku cerita. Sudah. Ada cerita pula kan, cerita apa. Kamal dah macam dah cuak tapi macam tak fikir langsung yang cerita pasal benda-benda tu. So waktu tu otak Kamal macam serabut fikir dengan new place, environment, kelas apa semua. So memang lupa pasal bila kita pindah kat tempat baru ni, ada macam benda lain yang menghuni tempat tu sebelum kita orang datang. So habis je kelas, Kamal masuk kereta, kakak Kamal terus cerita. Tadi aku tengah masak nasi. Lepas tu aku panggil Otoke. Otoke tu kucing Kamal tadi tu, warna kelabu. Dia asyik miau. Tapi miau dia bukan miau biasa tau. Macam miau yang nampak kucing lain. Faham tak? Lepas tu kakak Kamal cerita yang Otoke asyik pandang dia je sambil buat bunyi pelik dia tu. Lepas tu aku terus teringat Mamat. Mamat tu kucing lama kita orang. Warna oren, tapi dia dah arwah lah. Dulu Mamat tu pernah juga buat macam tu, macam Otoke buat dekat rumah kita orang. Rumah ni lah dia buat kat rumah ni. Dia macam nampak benda tu tau, pandang-pandang atas. Tapi bila kita tengok benda atas tu tak ada apa-apa pun. Cicak ke apa ke tak ada pun. Pandangan dari mata kucing tu seram tau. Kita macam boleh agak dia ni sebenarnya nampak apa. Lepas tu Otoke tiba-tiba lari tak tentu arah, lari sana sini. So Kak Sarah takut. Dia terus keluar rumah awal untuk pergi ambil Kamal. So Kamal macam, okay Otoke, kau jangan buat hal Otoke. Tapi rasa macam sebaik bawa kucing. So balik sampai je kat situ, Kamal tengok Otoke okey je. Cuma malam tu nak tidur tu, ni gangguan pertama Kamal lah. Kamal rasa malam tu Kamal terjaga sebab bunyi Otoke tu dia macam suara yang dari dalam tau. Macam dah tak erti lah nak buat macam mana. Tapi seram lah. Macam tak pernah dengar miau dia macam tu. Miau dia sangat lain malam tu.
Dan masa Kama terjaga tu, Kama macam terus duduk cari Otoki lah. Tengok Otoki. And korang tahu tak Otoki tengah buat apa masa tu? Dia tengah duduk macam kucing yang duduk macam tu. Pandang tepat dekat arah dapur, yang pada waktu tu dapur tu tak buka lampu. Kamu macam pandang dapur tu, Allah, aku tak nak pandang lama-lama kat dapur tu kan, takut ternampak benda lain kan. Tapi Alhamdulillah tak nampak apa-apa. Kamu terus kejutkan kakak kamu. Weh, Otoki macam tu kan. Lepas tu kakak kamu bangun, tengok Otoki macam tengah pandang. Mata hitam dia tu besar bulat tau, pandang kat arah dapur tu. Lepas tu buat bunyi yang pelik tu. Lepas tu kakak kamu cepat-cepat buka lampu. So kita tidur dalam keadaan yang lampu semua terbuka and tak tenang nak tidur malam tu. Korang tahu tak, rumah sewa tu kita orang tidur, lupa nak cakap, kita orang tidur dekat ruang tamu. Kita orang rumah tu apa panggil, tak fully furnished. Memang tak ada langsung apa-apa, tak ada rak ke, tak ada katil ke, tak ada kerusi satu pun, tak ada apa-apa. So kita orang just bawa toto and bentang kat depan, bawa bantal and tidur dekat depan, kat ruang tamu. Dapur tu sangat dekat dengan ruang tamu. And dekat ruang tamu tu ada sliding door. Sliding door tu besar sangat. Tu first. Lepas tu pernah juga time kakak Kama seorang-seorang, waktu tu pagi tau. Tiba-tiba dia terdengar Kama nyanyi dalam toilet. Yang macam kelakarnya, dia dengar Kama nyanyi lagu Cindai yang daripada Datuk Siti Nurhaliza tu. Kama pun tak pernah nyanyi lagu tu. Kama tahu lah Cindailah malam, tapi tak pernah nyanyi lagu tu. Tak tahu lagu dia macam mana lah, daripada first sampai habis tu kan. Tapi kakak Kama dengar Kama nyanyi lagu tu dalam toilet. Waktu tu dia tengah edit video dekat iPad, and then dia edit sampailah dia dengar suara yang Kama nyanyi tu dah tak ada. Kama dah tak nyanyi, Kama dah stop nyanyi lagu tu. Lama sikit tu baru dia terfikir, Rina pergi kelas. Terus dia buka pintu, dia buka surah Al-Baqarah, apa semua kat laptop. Dia pasang kuat-kuat tu surah-surah tu. Masa tu dia cuba positif yang mungkin orang yang nyanyi tu adalah jiran sebelah. Tapi sekali tu je dia dengar. Esok-esok tu dah tak dengar dah. Lepas tu ada satu hari ni kita orang panggil orang wifi untuk pasang wifi kat rumah tu. Tiba-tiba orang tu WhatsApp suruh bukakan pintu belakang. Yang ni Kama pernah cerita dekat seorang kawan Kama lah. Waktu tu benda tu baru terjadi. Okay, lepas tu orang wifi tu datang, dia suruh Kama buka pintu belakang sebab dia nak buat wiring, dia nak pasang wiring apa tak, nak tarik wiring masuk dalam kan. Dan itu adalah pertama kali Kama nak buka pintu belakang tu. Pintu belakang tu kat dapur. Tak pernah masa check rumah tu tak buka pun pintu tu. And masa kita orang tengah bersih-bersihkan rumah yang family Kama datang apa semua tu, memang tak buka pun pintu belakang tu. Macam tak terfikirlah nak buka, nak tengok apa kat belakang tu kan. Lepas tu Kama pun carilah kunci dia and buka pintu belakang tu. Dia detect baby. Mongok lah kamera ni. Okay, so buka-buka je pintu belakang tu. Pemandangan depan mata Kama ketika itu adalah rumah sebelah yang kosong tu. Kama memang tak pandang lama tau. Kama terus cepat-cepat alihkan pandangan sebab takut ternampak benda lain. And sekali Kama pergi keluar daripada pintu tu, tengok dekat belakang rumah tu, ya Allah, bersepah gila memang geleng kepala je tengok waktu tu. Orang wifi tu pun macam terkejut sebab dia tengok ada kuali, ada periuk, ada tilam. Sampai kan dia tanya, kak memasak ke kat belakang? Kamu just speechless sekejap sebab Kama pun baru nampak belakang tu keadaan dia macam mana. Lepas tu masa pakcik tu tengah buat wiring kat rumah tu, dia macam pakcik kan, umur 30-an macam tu lah Kama rasa. Tiba-tiba pakcik tu tanya, baru pindah sini ke? Kama jawab je lah kan. Lepas tu dia sebut nama owner tu, abang sekian-sekian Kita Kama macam, ya kot. Tiba-tiba dia cakap, lama dah orang tak tinggal sini. Lepas tu Kama macam terdiam. Macam tengah loading kan. Macam mana orang wifi ni boleh tahu pasal rumah ni, pasal owner apa semua ni kan. Sebab rumah ni, orang sebelum yang duduk kat rumah ni tak pernah pasang wifi tau. So mungkin jiran-jiran sini kot yang cakap-cakap dekat dia, or dia memang kenal owner tu. Lepas tu masa dia dah balik and orang-orang wifi semua dah balik, Kama nak tutup lah balik pintu belakang tu. Sekali Kama terperasan macam ada taburan garam dan lada hitam banyak gila berterabur kat luar. Sekali pandang macam tak rasa apa-apa pun. Tiba-tiba macam 2 kali fikir, Kama terlintas.
rumah ni sebelum ni pernah ada orang pagar ke? Dan kenapa dia pagar rumah ni? Macam bersepah gila tau. Siap ada garam lah, ada hitam lah. Dah lah time tu maghrib, macam pukul 7 petang macam tu. So kami cepat-cepat lah tutup pintu. And malam tu hujan lebat gila. Rumah kita orang banyak kali blackout. Kau tahu kau ada lagi ke tak footage blackout tu? Lepas tu selama kita orang duduk dekat situ dah berhari-hari kan, jiran dekat sebelah kanan tak pernah tegur. Pernah lah Kamal nampak pakcik sebelah tu dia macam nak keluar daripada rumah nak naik kereta kan. And then kakak Kamal tegur lah, Assalamualaikum. Tapi mungkin dia tak nampak kot, dia tak dengar ke apa kan, sebab dia tak pandang langsung. Dia tak jawab, Kamal tak perasan. Tapi patut adalah hari-hari yang banyak kali je kita serempak dia, tapi diorang macam nak cepat-cepat ke apa. Sebab Kamal selalu ternampak waktu diorang nak angkat kain, angkat kain baju kan, diorang gantung kain baju dekat sidai baju dekat atas. So setiap kali Kamal ternampak tu, Kamal just nampak tangan diorang je. Sebab kan dia dah simen partition tu. Lepas tu kan Kamal cakap ada satu ruang lah kan yang boleh nampak. And ruang tu tinggi. Kamal cuma nampak tangan je. Tangan dia orang gayut tarik baju yang dia orang dah sidai kan. So macam nak tegur pun macam tak apalah. Lepas tu before this, pakcik owner tu pernah cakap lah masa dia tengah berbual-bual dengan ayah Kamal, dengan mak Kamal. Tak tahulah dia terlepas cakap ke ataupun dia saja tambah cerita saja, tambah conversation ke apa tak tahu. Tapi dia kata sebelum ni ada orang yang dah bayar deposit sebelum kita orang masuk tau. Tapi dia tak jadi nak sewa. Lepas tu ayah Kamal macam tanya lah, oh kenapa dia tak jadi sewa? Tiba-tiba pakcik tu macam muka dia berubah. Kamal pandang je waktu tu tau. Muka dia berubah macam. Lepas tu dia tukar topik. Dia tak cakap kenapa. Dia macam tak tahu kenapa orang tu tak jadi sewa. Tapi deposit dia dah bayar macam tu. Sorry guys, tadi bateri habis. So kita sambung balik. Sejak daripada hari tu, hari-hari kita orang pasang surah dekat dalam rumah tu. Buka semua pintu bilik nak bagi macam alunan surah Al-Quran tu masuk lah kan. Tapi tak tahulah ni perasaan kita orang je ke atau apa. Tapi setiap kali kita orang masuk duduk dalam rumah tu, hati rasa tak tenang. Macam kepala serabut je. Time ni kita orang dah 2 minggu duduk situ. Kamal dengan kakak Kamal sebenarnya dah start scroll rumah sewa lain lah dekat area situ. Lepas tu pernah sekali tu nak tidur. And then Kamal waktu tu dah tidur rasanya. Dalam pukul 11 ke 12 macam tu Kamal dah tidur dah. Tapi macam tidur-tidur ayam macam tu kan. Kakak Kamal pula di tengah tengok Netflix pakai earphone. Tiba-tiba Kamal terdengar bunyi orang berjalan dekat atas bumbung. Kuat gila tau bunyi dia. Tapi Kamal pandang kakak Kamal macam duduk buat tak tahu lah. Macam dia sambung je tengok Netflix. Kamal pun macam okay, tidur je lah kan. Esoknya kita orang macam cerita-cerita balik kan. Kau dengar ke malam tadi? Tu bunyi apa tu? Macam orang berjalan kan? Kita orang duduk senyap dan kita orang tak nak cerita dah lagi pasal benda tu. Sebab kita orang tahu yang malam tu kita orang kena tidur. Akan tidur lagi dekat situ. So, kita orang macam hadap je lah. Lepas tu ada sekali ni, time tu tengah period. Ya Allah, ni yang paling macam sah. Aku dah tak boleh duduk sini lagi. Aku tak boleh, aku tak tahan. Kamal tadi tu tak boleh solat. Lepas tu nak pergi mandi lah. Aduh, macam nak cerita macam benda dia macam kena berlapik. Korang tahu kan pad yang perempuan pakai tu. Benda tu Kamal letak dekat sebelah pipe. Dah gulung-gulung lah. Perempuan je lah cerita, yang lelaki tak faham. Biar je, okay? Lepas tu tengah mandi, tiba-tiba tersepak. Bukan tersepak, macam kaki Kamal macam terkena, terlanggar pad tu. Tapi Kamal letak pad tu dekat sebelah pipe. Sekarang pad tu ada dekat area jamban. Maksud nak cakap yang jauh, korang faham tak? Maksud dia bertentangan. Sampai kan Kamal terfikir, aku ni short memory ke? Aku yang tak ingat kan? Tapi benda tu sangat-sangat cepat berlaku. Kamal baru letak and sekarang pad tu ada dekat sini. Dan sebenarnya boleh je fikir yang aku kot yang tak betul kan. Kamal kot yang pelupa, short memory. Tapi Kamal macam yakin sangat-sangat yang benda ni it's not my mistake. Kamal yakin gila yang tu sebenarnya Wallahualam lah. Tak payah cakap apa ni. Tapi sumpah waktu tu Kamal memang fikir yang negatif terus lah waktu tu. Sumpah meremang gila.
Dah lah waktu tu tengah mandi time maghrib. Sebab memang tak terfikir. Sebab kamu baru balik daripada kelas. Daripada kelas tu jauh. Sebab kita orang pergi cari makanan dekat Ikon Jaya apa semua. That's why lah sampai rumah dah maghrib. Maghrib pula waktu tu awal gila. Pukul 7, kadang-kadang 6.56 petang dah maghrib dah. So that's why kamu balik kamu terus mandi. Tapi tak terfikirlah pasal mandi waktu maghrib ke apa kan. So waktu kamu terkejut tu, kamu terus buka balik gulungan pad tu, basuh, bersih and buang dalam sampah. So malam tu Alhamdulillah kakak kamu dapat kontak seorang owner ni. Rumah sewa tu ni walaupun sebenarnya lebih mahal daripada rumah sewa sekarang, tapi kita orang macam try je lah, reda lah kan. Sebab dah lah sepatutnya kontrak duduk rumah sewa yang lama tu setahun. Tapi kita orang try je lah cakap kan dengan owner tu yang kita nak keluar daripada situ immediately, and kita request nak masuk rumah sewa baru tu esoknya juga. And Alhamdulillah dapat. Cuma kita macam nervous lah nak bagi tahu ke owner yang lama ni kan. Kita orang duduk tak sampai sebulan kot weh. Memang 2 minggu lebih je. Lepas tu kita orang macam bagi satu ayat panjang, bagikan kenyataan sebab-sebab kenapa kita nak keluar, dan antaranya sebab blackout jugalah. Rumah tu banyak kali blackout. Takut juga lita pintas. Macam pintas sebut dia. Dah lah hujan lebat waktu tu. Lepas tu kita orang cerita-cerita jugalah pasal gangguan-gangguan tu kan. And then dia senyap je. Dia blutik je. Waktu tu kawan macam dah tekad, tak apalah dia blutik lah. Kita kena keluar juga daripada rumah ni. Sebulan lepas tu, lepas kita sebulan duduk rumah baru tu, barulah dia reply. Baru-baru ni sebenarnya dia reply. Dia pulangkan deposit. Alhamdulillah. Tapi dia memang tak cakap apa-apa pasal sebab-sebab yang kita nyatakan tu. Memang tak membantah apa-apa. So ke orang-orang sebelum ni yang sewa rumah tu pun tahu ke, wallahualam. So itulah dia cerita yang kamu duk peram lama. So kamu macam tak tahu nak cerita ke tak, boleh cerita ke tak apa semua. Ya itu je lah. Lagipun benda ni faham lah, kita pun baru pindah. So sah-sah lah ada benda lain yang menghuni sebelum kita orang datang kan. So benda ni macam tak pelik pun lah. Dan kamu harap tu last lah kita orang encounter benda-benda macam ni. Alhamdulillah so far kat rumah sewa baru tak ada benda-benda pelik. Lagipun kita orang kat rumah sewa baru tu macam lagi selesa lah. Ni pun dah dekat 3 minggu kot kamu kat KL. Sebab cuti semester, lepas tu ada cuti konvo lah, cuti balik mengundi. So dah 3 minggu tak balik rumah tu. Harap-harap tak ada apa-apa lah kan. So itu sahaja video tu hari ni. Thank you dah tengok video sampai habis. For those who are new in my channel, don't forget to hit the subscribe button below and turn on the notification bell so that you will not miss any video that I post. See you in my next video. Bye bye.